Y 8. Amis aku, Mia. Mana dahi Mia? Masih kerja ya? Esok last day. Gelak next mat. Masih awak. Alah cemennya.
Fokus betul tu kak. Fokus, fokus. Okay. Oh, ada lagi. Uish, ini Mia. Kita tak main bot. Marah betul ye. Marah ni. Cikgu guna mata apa nampak semua yang tersirat. Saya pun tak tahu lah. Kelebihan kot. Ramai cakap macam tu. Saya tak mata tak duduk diam. Semua benda pun tengok. Mana orang kat sini jadi. Sini lah bagi kill. Wow, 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 wow. 1, 2, 3 step. I need a weapon. Kenapa tak ada? Nak masuk room sebenarnya guys. Dah jadi password.